Aku dua game lah, kira ni. Macam mana cakap ni? Kita orang dah 22 game pun. Alah, hang tumpang lah tu. Masuk-masuk pun 19 dah. Streak semalam. Bawa balik air ni. Tak keluar tu. Sekejap. Kau semalam berapa streak? Kita kau left je. Ayam. Baru nak keliling. Nice. Fire in the hole. Yo. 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 Ho, kompi bhai. Hmm. Ni? Siapa? Siapa kompi? Hari. Mission accomplished. Macam babi. Kali ini dia keluar. Kalau lawan Patara dia, oh Patara. Macam tadi. Jom kita kompi semua mah. Try. Lepas pecah streak boleh lah lama. Ah nanti lah dekat-dekat pukul 12 eh. Mau. Ha. Toy dalam A ya. Dalam E? Okey dah. Alah. Body eh. Tidur. Kena kak. Kita balik. Claymore pun kena. Cuba kena. Asal pin cuba babi ni. Lawan adik pun 0-2. Isu babi. Alah. Babi. Alah. Entah. Sokok tapi jalan. Ha? Sokok tapi jalan. Ah, tapi faham lah tangan aku macam mana lah Anat. Apa bos? Mission accomplished. Nice. Kepala eh. Babi, itu pun kokok kat mulut. Babi, eh, mak, kena tak selesa semua yang untuk kokok. Rock and load. Oi, bangka bila beri pintu. Body, body. Kat flower. Kok. Dia buat apa? Undui. Tak biasa lah main dekat skin, selalu kompai. Nak tak nampak. Kan dia ikut tepi tu kan? Min eh, last min. Kat sini kak. Sibuk Kat sini kak. Take no prisoners. Grenade! Fire in the hole! Grenade! Eh, babi mas tepek dah anak dalam van. Cimak tu elok jalan poop tepek. Tu hit je. Bangkai. Sialah bos. Tengok. Fire in the hole! Grenade! Tak mati lah Anand! Dia kat depan-depan eh. Ada? Tadi kau nampak. Aduh! Ada lagi, ada lagi. Tuh. Mission accomplished. Naik dia sekepek. Ya, pulih yang naik. Naik dia babi tu. Lo bah.
Ma. Dia tengah tu sen kacau lah. Babi tu pintu ke apa lah Anas? Macam rumah berhantu lah, sial. Hello my friend.